Hai semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat bertemu kembali dengan Kak Saba dalam Seni, Saba. Okey, hari ini Kak Saba terima kejutan daripada Sugu Pavithra. Okey, apa kejutan daripada Sugu Pavithra tu? Kak Saba dapat satu bungkusan dari Sugu Pavithra. Ta! Okey, bungkusan ni daripada Dynamic Solution Ventures. Tertulis kat situ Seni Saba. Apa ada dekat dalam ni? Jom kita buka. Wow! Yeay! Buku resepi Sugu Pavithra. Terima kasih. Okey, dibalut kemas dengan Bubblewrap. So, kalau korang nak cari Bubblewrap, korang boleh pergi ke www.bubblewrappertoyou.com ataupun pergi ke FB page Bubblewrapper to You. Wah, tak sabarnya nak buka. Jom kita buka sekarang. Okey. Terima kasih Sugu Pavithra. Okey. Wow, dibungkus lagi dengan plastik untuk menjaga dia punya kualiti. Okey, buka plastik. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Buku resepi Sugu Pavithra Kitchen. Tertulis kat sini, dari YouTube ke suatu fenomena. Masak dari hati. Masak yang simple tapi sedap. Okey, buku ni agak tebal. Memang menarik untuk korang dapatkan. Dan buku ni di bawah tertulis Sugu Pavithra Kitchen Masak dari Hati Volume 1. So, kemungkinan ada Volume 2. Untuk kualiti buku memang sangat-sangat puas hati. Tebal, banyak page dia. Kemudian halaman utama dia, gambar Sugu dan Pavithra. Ada timbul sikit. Okey. Kemudian yang lain semua matte, jenis matte. Dia punya helaian dia memang tebal. Okey, so sangat puas hati. Okey, kita tengok apa yang ada dekat dalam ni, okey? Okey, dekat yang ni, dekat surat yang pertama ni kita ada kata One dari Sugu Pavithra dan ada gambar family dia. Okey, kat sini ada macam-macam jenis resepi yang telah dimasak oleh Sugu Pavithra dan telah diuploadkan di YouTube channel Sugu Pavithra. Okey, ada 60 resepi kesemuanya dalam buku ni. Memang baloi kan kalau untuk korang dapatkan buku ni. Okey, sangat menarik. Ada kari ikan keli, sambal udang pedas, kari kambing Mr. Sugu. Kari kambing Mr. Sugu ni Saba dah rasa tau. Memang sedap sangat. Kalau korang nak tengok video Saba rasa, korang boleh tengok di video di atas ni, okey? Lepas ni bolehlah Saba cuba kari kambing Mr. Sugu. So bagi Saba,
cara penulisan dan juga penerangan dekat sini memang sangat jelas. Sebab kenapa? Kita ada bahan-bahan dan setiap bahan-bahan ni ada tulis A, B, C sampai A, B, C, D. Okey, macam contoh A adalah satu ekor ikan jenaha merah dikelar. So, dia akan letakkan gambar ikan jenaha. Okey, so kepada yang mana yang tak kenal jenis-jenis ikan, korang boleh tengok gambar tu dan itulah ikan jenaha. Memang mudah kan? Okey, lagi satu yang bestnya buku ni, korang boleh scan QR code. Bila korang scan QR code ni, korang akan terus direct pergi ke YouTube, video YouTube Sugu Pavithra. Kalau korang tak faham lagi baca dalam buku ni, korang kena tengok video cara masak dia yang sebetulnya di YouTube channel Sugu Pavithra. Kalau korang nak tahu masakan ni, korang terus je tekan dekat QR code ni, okey? Tapi QR code ni hanya ada 34 resepi sahaja yang ada QR code. Yang balance dia tak ada QR code sebab videonya telah di-delete. Macam contoh resepi ni tak ada QR code sebab video dia telah di-delete. Okey, so ada 34 resepi sahaja yang ada QR code, okey? Cara untuk kita scankan QR code ni, okey, kita pergi buka QR reader kita. Kemudian kita pergi bawakan kamera ni ke scan me ni, kat QR code ni. So, dia akan terus masuk ke YouTube channel Sugu Pavithra dan kita just tekan play je lah. Sangka hari ni saya nak masak ayam sweet sour. Jom kita tengok bahan-bahan dia dan cara masak. So, kalau korang tak faham dengan penulisan dekat dalam buku ni ataupun korang nak lebih jelas, korang boleh tekan dekat QR code ni dan korang boleh tengok video di YouTube channel diorang, okey? Korang mesti nak tahu kan berapa senaskah buku resepi Sugu Pavithra ni kan? Satu buku ni hanya RM46 saja. RM46 saja, tak mahal. Untuk 60 resepi, walls. Okey, untuk pengetahuan korang, yang menarik lagi tentang buku ni, setiap RM1 dari setiap jualan buku resepi Sugu Pavithra ni akan disalurkan kepada pertubuhan makna. Pertubuhan makna adalah pertubuhan bagi pesakit-pesakit kanser. So, sambil kita membeli, sambil kita belajar masak, sambil tu kita menderma. So, memang best kan buku ni? Macam mana korang nak dapatkan buku ni? Okey, korang boleh pergi direct dengan official distributor diorang. Hanya dekat diorang ni je tau, jangan yang lain. Takut ada fake seller. So, diorang punya official distributor diorang ialah Dynamic Solution Ventures. Ataupun korang boleh WhatsApp ke 019 28 32 386. Saba ulang balik, 019 28 32 386. Ataupun korang direct pergi ke Instagram official distributor diorang iaitu dynamic.distributor. Bestnya baca buku resepi ni. So, lepas ni Saba bolehlah mencuba. Terutamanya petang-petang Kak Saba bolehlah cuba masak roti puri. Bestnya. Nanti Kak Saba nak cubalah dalam Sabaran Story. Jangan lupa tengok tau. Okey, kepada korang, jangan lepaskan peluang ni. Korang kena dapat buku ni, iaitu buku resepi Sugu Pavithra Kitchen. RM1 akan disalurkan kepada pertubuhan makna. So, memang sangat berbaloi dengan membeli buku ni dengan harga hanya RM46 saja. So, sangat baloi. Cepat-cepat korang pergi beli tau. Okey, kepada Sugu Pavithra, terima kasih sangat kerana
bagi Seni Saba hadiah ni, iaitu buku resepi Sugu Pavithra Kitchen. So terima kasih sangat, memang sangat bermakna untuk Saba. So lepas ni Saba bolehlah mencuba resepi-resepi yang ada dalam buku ni dan juga di dalam YouTube channel Sugu Pavithra. Terima kasih lagi sekali buat Sugu Pavithra.